Oke, selamat tengah hari. Hari ini abang ada di Jalan Bukit Bintang, Kuala Lumpur. Ini hari nak buat jalan-jalan sikit dekat Bukit Bintang. Bukit Bintang, Kuala Lumpur. Nanti kita sebentar lagi kita akan letak jalan. Pelancong. Kampung yang ada di Bukit Bintang ni lah. Apa-apa yang dilukis juga kita tahu. Oh, tak boleh masuk. Dia punya mural kat belakang ni. Kau kat belakang ni? Kau tak boleh masuk? Kita busuk kat rapai sana. Kita masuk jalan ni, kita pukul. Belakang ni banyak murat tapi macam tak dibenarkan masuk. Cuba masuklah tengok. Ni kampung Bukit Bintang ya. Bukit Bintang. Yeah.